Ganti dengan kaki kiri. Hits. Ni. San. Si. Go. Ru. Sits. Hats. Kyu. Su. Mawasi kiri. Hits. Ni. San. Si. Ko. Ru. Sis. Hats. Kyu. Su. Yoko kiri. Hits. Ni. San. Si. Go. Ru. Sit. Hat. Kyu. Zu. Kakato Shiro, mawasi kiri. Ich. Ni. San. Si. Ko. Ro. Six. Hats. Kyo. Zuh.